Okey, Assalamualaikum. Dalam latihan ini kita akan cuba membina lukisan autografik dalam menggunakan layout. Jadi apa yang perlu kita buat adalah yang pertama kita perlu draw dahulu, lukis objek 3D yang diberi berdasarkan kepada maklumat-maklumat yang ada. Kemudian daripada situ kita save file berkenaan kepada dua A dan B. Jadi gunakan yang B yang untuk kita buat yang layout. Maksudnya sekiranya kita tidak save kepada dua, maksudnya file itu kemungkinan akan rosak dan tak boleh digunakan lagi pada untuk tujuan apa-apa tujuan di masa hadapan. Jadi kita gunakan yang file B. Kemudian kita pastikan step yang kedua, kita pastikan UCS berada di world UCS. Okay, world UCS. Kemudian kita buat dari situ, kemudian kita tekan, kita switch to layout ni, layout 1. Okay, kita switch dari situ, kita akan dapat paparan seperti ini. Jadi kita erase, dari situ kita erase. Okay, erase all. Okay, enter. Jadi kemudian kita pergi kepada file, kita pergi kepada page setup manager. Okay, kemudian kita pergi kepada modify, and then di sini paper size. Okay, di PDF printer kalau you ada you punya printer, you boleh letak printer apa, tetapi sini saya just PDF printer je. Jadi small kita gunakan sini adalah A4. Kalau you nak gunakan A3, you gunakan A3. Kemudian yang lain kita biarkan kosong-kosong. Yang ini adalah scale 1:1. Ya, jadi sekarang ni bila kita print nanti, kita nampak kita punya objek, cuba ukur adakah ukuran tu sama. 25mm, kita dapat 25mm dalam lukisan. Jadi ini adalah 1:1. Okay, kita okey saja. Okay. Kemudian kita close. Okay, kemudian kita insert block. Kita insert block ni mungkin you telah buat bersama dengan Cik Sabian lepas. Okay, kemudian kita browse. Okay, pada saya punya, saya gunakan 3D ni. Okay, kemudian open. Okay, ini kat sini kita kena biasakan, dan saya telah setting dia punya permulaan ataupun dia punya apa adalah di bahagian sini. Saya exactly cari betul-betul kedudukan ini. Okey, jadi kita telah dapat kita punya point atau kita punya block lah pun masuk. Okey, jadi sekarang kita lihat, kita buat multi view setup. Multi view tu maksudnya dalam satu kertas ni ada 4 ke 5 ke undangan yang kita nak. Jadi kita letak, kita multi view setup ni, kita MV setup. Okey, MV setup. Okey, kita pergi, kita create. Okey, enter. Okey, kita pilih nombor 2. Nombor 2 adalah standard engineering. Okey, standard engineering ni kita specify first corner. Kita ambil shift and point di sini. Kemudian kita shift and point di bahagian sini. Okay, di bahagian sini kita punya border tadi. Okay, kemudian kita enter saja. Okay, jadi kita dapat 4 pandangan yang seperti sini. Enter lagi sehingga dia tinggal command line. Okay, jadi sekarang kita dapat 4 pandangan. Yang ini adalah pandangan isometrik, yang ini adalah pandangan plan, yang ini pandangan hadapan, dan ini adalah pandangan sisi. Okey, jadi kita pergi kepada model space. Kita nak apa? Kita nak modify yang ini adalah dalam keadaan paper space. Okey, jadi paper space itu sama dengan paper yang kita nak, kertas yang kita nak gunakan untuk kita punya printing. Jadi sekarang apa yang kita buat ialah kita pergi kepada switch kepada model space. Okey, kita model space. Okey, klik pada hadapan ni. Okey, kemudian kita type zoom. Di sini kita zoom, kita type pada scale. Okey, kita ambil 1/1 XP. Maksudnya kita nakkan nisbah pada 1 ataupun ukuran tu betul-betul pada pas 1. Kemudian kita pen. Okey, pen kat dekat sini, tarik dia ke dalam. Okey.
Jadi dengan kaedah yang sama, kita klik pada, kita tunjukkan kita punya cursor kat sini, kemudian kita pergi lagi zoom, dia scale, kita buat lagi 1/1 XP. Maksud dia nisbah tadi 1/1, dia punya ratio ataupun dia punya skala adalah 1/1. okey. Jadi kita dapat ke situ. Jadi kita dapat, kita pergi juga dekat sini, kemudian kita tengok dekat sini, kalau dia kita boleh pen, kita buat anggaran bahawa yang ini dengan yang ini kita boleh, sekiranya tidak berapa tepat, kita boleh tarik sikit sini. Okay. Jadi sekarang kita pergi dekat, klik dekat bahagian ini, kita pergi type kepada zoom, kemudian scale 1/1 XP. Okay, jadi kita dapat kat situ, kemudian kita pen ni kita membawa hanya paparan saja, kita letak dia lebih kurang kat situ. Okey, jadi dekat sini pun kita buat juga, kita pergi kepada zoom. Okey, kita scale 1/1 XP. okey, jadi kita pen bawa dia ke tengah. Okey, jadi yang ini kita telah dapat kita punya objek. Okey, jadi sekarang apa yang kita buat? Yang kedua adalah kita nak generate kita punya pandangan terlindung kat bawah, pandangan hidden line kat bawah ni. Jadi kita bawa macam tadi juga. Okey, tapi kali sekarang ini kita namakan sebagai solid proof, solid profile, yang dinamakan sebagai solid profile. Jadi solid profile ni kita kena buat empat pandangan, pandangan plane, pandangan apa, kita tulis type SOLPOR, solid profile. Solid profile, kita select object all, enter, sampai habis. Ulangi di sini, klik sebelah sini, kemudian kita tulis solid profile, solid profile. Okay, jadi kita select all object tu, okay, enter. Okay, kemudian klik yang sebelah sini, type solid proof all, enter. Okay, yang atas pun kita buat solid profile. Okay, kita all, enter. Okay, jadi sekarang kita telah dapat kita punya solid profile ni, kita ada kat dalam tu. Jadi kita pergi kepada balik kepada mengelakkan daripada kita punya gambar ni ini bergerak ke mana-mana, kita pergi kepada paper space, paper space. Jadi kita tidak aktif di situ. Okay, jadi selepas itu kita pergi, kita klik kat sini layer. Okay, jadi apa yang kita buat sebenarnya tadi? Okay, jadi yang kita buat sebenarnya tadi adalah kita menghasilkan yang ini. Bila kita buat solid profile tadi, dia menghasilkan PHD, P hidden, ni hidden. Yang ini adalah gambar sebenar. Contohnya, contoh yang boleh saya tunjuk kat sini ialah sekiranya kita hidden kan. Jadi untuk nampakkan tu kita tukar. Yang hidden ni selalunya kita bagi color yang lain. Yang sini mungkin kita katakan merah. Yang ini hidden semua kita merahkan. Yang ini hidden pun kita merahkan, dan seterusnya yang ini kita merahkan. Jadi sekarang ini adalah garisan. Jadi sekarang bila kita lihat dekat sini, cuba perhatikan tu, semua garisan terselindung yang ada pada objek tu akan kelihatan. Jadi apa yang kita buat, sekiranya kita off, sekiranya kita off, tengok kat sini, sekiranya kita freeze yang objek PH121, apa yang kelihatan adalah garis yang hidden pada objek ataupun pada isometrik ini akan terpadam. Tetapi di lain-lain pandangan masih ada. Jadi kat situ lain pandangan masih ada. Jadi sekarang ini kalau kita on dekat sini, dia masih kelihatan, dan dalam keadaan sebenar kita tidak menunjukkan kita punya pandangan pada pandangan isometrik, tidak ada pandangan tersembunyi. Jadi sekarang kita nak buang kita punya yang T ni. Jadi kalau kita lihat kat situ, jadi maksud dia kat sini, ini berada, yang T ni berada pada layer kosong. Jadi
sekiranya kita pindahkan layer ni, kita onkan, kita aktifkan pada yang ini, kemudian cuba kita padamkan. Okey, kita aktifkan yang ini, kita kita cuba apa, kita aktifkan yang ini dulu. Okey, pada PV 116 kita aktifkan. Okey, yang ini kita aktifkan. Okey, dan cuba kita padamkan ataupun kita freshkan ke line kosong. Line kosong maksudnya kita print semua akan terfresh, semua akan terpadam, termasuklah kita punya border sekali. Jadi bila dalam keadaan border, bagi mengelakkan perkara tu, kita kena pindahkan border ini ke dalam kita punya border, kita punya layer border ni. Jadi border ni, layer border ni akan biasanya adalah automatik masuk bersama dengan apabila kita masukkan border dalam sesuatu lukisan. Jadi sekarang kita kena pindahkan. Kita klik yang ini. Okey, kita pergi kepada modify, kemudian pergi pada properties. Jadi kita pergi layer ni, layer filter ni kita tukar kepada layer border. Jadi kat situ. Jadi apabila kita off yang ini, kita punya border masih tersimpan. Jadi yang ini boleh kita off kan, yang lain-lain kita tak payah off kan. Jadi sekarang apa yang kita nak lihat kat sini ialah, okey, jadi sekarang kita nak perlukan, kita nak nampakkan ini garisan merah ini. Okey, garisan yang merah ini dalam keadaan terputus-putus. Jadi kaedah yang perlu kita ikut ialah di sini, di edge ini, semua yang berhujung dengan edge kita kena tukar line type. Okey, line type sekarang continuous, kita load. Kemudian kita pergi kepada cari yang hidden. Kat sini ada hi dot apa benda semua tu, ada hidden dekat sini. Okey, kita okey. Kemudian kita pilih yang ni, kita okey. Jadi kat sini dia tukar jadi hidden. Yang ini pun kita tukar jadi hidden. Klik pada yang tu. Yang ini tukar jadi hidden, dan yang ini pun tukar jadi hidden. Okey. Jadi PH semua kita tukar jadi hidden. Jadi sekarang apabila kita tutup yang kita punya apa tu, kita nampaklah kita punya objek ataupun hidden line ni. Jika sekiranya, dan kita tutup ini, jika sekiranya kita punya hidden line terlampau panjang sangat, jadi kita tulis line type scale. Jadi sekarang adalah 1, mungkin kita letak 0.8, dia akan rapat sikit, jadi lebih cantik sikit lah. Okey, jadi kita nampak dekat situ, dan sekarang kita telah ada kita punya. Okey, jadi untuk kita menukar yang kita punya, yang apa ni, kita boleh di sini, nanti kita boleh dimensi. Okey, di video yang lain saya akan tunjuk cara dimensi, dan kemudian di sini kita akan tukar kemudian. Itu saja.